dia boleh keluar untuk benda yang sangat perlu untuk kehidupan dia. Maknanya kalau kalau dia tak keluar kempen pun, pada diri dia, dia survive juga. Itu harapan orang ramai je kepada dia macam tu. Jadi kalau orang ramai berharapkan macam tu, patut boleh bantulah dia. Macam mana yang mengikut hukum ni, bantu kempen lah, bantu apa-apa cara yang sesuai lah. Bukanlah dibawa dia diharap ke sana sini, sana sini. Jadi tak dah tak sesuai macam hukum tu tadi kan. Perselisihan dalam sudah tak ada, ada, kan? Tak ada. Memang yang ialah di kitab ni, kitab Syafi'i lah. Yalah, Syafi'i memang tak ada lah. Tak ada kitab ni. Atuk tu. Tapi dia tak, dia tak komplit. Dia ada ujung, ada dia yang fasa satu tu. Ada tiga kitab tu kan.